Dan macam weekly content lah pula. Dan kena minta maaf setiap minggu. Okay. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zahvlog. Dan macam weekly content lah pula. Dan kena minta maaf setiap minggu. Okay. Untuk pengetahuan semua, subscriber semua, Zahv malam semalam ada berlaku satu macam isu yang berbangkit berkenaan diri Zahv dan juga sebuah filem, okay, which is filem Mael Tote yang diarahkan oleh Syami Sazli, YouTuber juga. Dan dia malam semalam dia pergi screenshot sebuah tweet Zahv di Twitter, dan dia punya caption tu macam seolah-olah Zahv mempersoalkan adakah Syami membayar lebih untuk promosikan filem Mael Tote semua ni lah. So Zahv macam kedah, kenapa kan? Sebab masa tu Zahv tak baca lagi tweet apa yang dia kongsikan tu kan. So Zahv pergi tengok tweet tu, dan it was my kemarin punya tweet berkenaan dengan Astro Shaw punya promosi tentang filem Mael Tote. Zahv punya caption adalah, awal keluar promo nampak butak marin kemain sendu, kena bayar lebih baru dapat promo baik ke? Okay, kat situ ada tanda soal. Benda tu adalah soalan kepada Astro Shaw. So Zahv macam, Zahv pun terkejut juga. Macam kenapa tiba-tiba Syami nak respon pasal benda ni kan. Benda ni rasanya tak perlu pun dia nak respon. Plus tweet asal Zahv tu tak sampai berapa orang ni yang retweet, hanya dalam 20 lebih je. Twitter Zahv tak ada orang pandang pun. Zahv pun terkejut. Bagi Zahv, it is more of a persalahfahaman sebenarnya. Sebab ini adalah sebabnya kenapa daripada 2018 lagi Zahv tak suka nak menyindir ataupun menggunakan sarcastic ataupun dalam bahasa Melayunya menggunakan bahasa kiasan. Yes, Zahv faham. Method kiasan ni adalah lebih mendalam, lebih menusuk kalbu semua tu. Tapi you guys kena faham, audience kita, contoh Zahv bagi example 10 audience. Kalau you guys bagi satu contoh review sebuah filem, dan apabila contoh kalau kita tak nak kutuk filem tu, kita menyindir filem itu dengan mengatakan filem tu kononnya bagus, dengan comparekan filem-filem yang lagi teruk daripada tu kan. Contoh konteks tweet tu adalah memuji filem itu dan menyindir filem itu. So menampakkan macam seolah-olah macam hebat sangatlah filem tu kan. So daripada ke 10 audience yang melihat tweet tersebut, hanya 50% sahaja, ni bukan statistik ni just anggapan je, sebab Zahv merupakan lagi 50% tu. 50% orang akan memahami sindiran tersebut, okay? Dan dia akan tahu, filem itu tak best, okay? Tapi ada lagi 50% ni yang lurus bendul, seperti maksud Tote yang telah diberitahu oleh subscriber Zahv dekat bahagian komen. Maksud Tote itu adalah lurus bendul. So ada juga orang yang lurus bendul tentang benda-benda kiasan semua ni. Dia akan menganggap benda tu adalah betul. So apa yang direview positif tu adalah benar, sedangkan itu hanyalah kiasan. So itu yang Zahv daripada dulu lagi, Zahv tak berapa nak berkenan dengan method kiasan ataupun sindiran semua ni. Tapi malangnya tweet tersebut adalah berunsur kiasan dan juga sarkastik dan juga menyindir pihak Astro Shaw sebenarnya. So Zahv macam, alamak, itulah masalahnya apabila kita mengeluarkan satu statement yang berbentuk sindiran ataupun kiasan, orang lain boleh beranggapan berbeza. Nevertheless, Zahv ingin memohon maaf kepada Syami Sazli. Mungkin tweet itu melampau dan kononnya memfitnah, mungkin atas tweet tersebut yang memporak-perandakan keadaan sekarang ni. Mungkin ada persalahfahaman lah. Benda tu bukan ditujukan kepada Syami Sazli, tapi ditujukan kepada Astro Shaw, sebab benda ni dah jadi kecoh kan. So Zahv ingin memohon maaf daripada pihak Zahv sendiri. Zahv pun terkejut juga semalam sebab banyak gila perkataan fitnah yang keluar kan. So Zahv macam, bila masa pula aku fitnah lah ni? Zahv memberikan satu persoalan kepada Astro Shaw yang benda itu, okay, Zahv bagi example cuma kita bincangkan lah tentang isu filem Butak dan juga filem Mael Tote ni. Tweet tersebut adalah respon kepada member-member Zahv. Dia katakan lah tentang promosi filem Butak dengan filem Mael Tote tiba-tiba berbeza, jauh berbeza kan. Sedangkan filem tu keluar 2 minggu yang lepas kan. Kita nak persoalkan benda tu, kenapa filem Butak promosi dia. Korang tak tahu tak, filem Butak, masa aku tengah tengok filem tu dah keluar pada hari tayangan tersebut, malam tersebut aku nak releasekan review, beberapa minit sebelum tu baru diorang keluarkan trailer, official trailer tau, di Astro. So itu yang membuatkan Zahv nampak benda ni terlalu berbeza, terlalu obvious gila. Sebelum-sebelum ni pun ada juga terjadi, macam filem Manap Karaoke, filem Ada Apa Dengan Dosa, filem Jebat, filem Cluster. Ada banyak benda yang berlaku lah, macam perbezaan perbezaan promosi yang telah diorang hidangkan. So benda tu menjadi persoalan Zahv lah, ada berbeza ke yang diorang ni, ada berbeza dari segi promosi ke untuk filem-filem ni semua kan. Sedangkan mereka semua ini telah ditayangkan di bawah Astro First. So benda tu yang menjadi persoalan untuk tweet Zahv tu. Zahv menyindir Astro Shaw, tapi Syami Sazli yang terpaksa respon benda ni. So Zahv ingin memohon maaf lagi sekali sebab ketegangan di antara Syami Sazli ni
ni. Zaf tak ada, Zaf ni bukan siapa-siapa pun. Zaf ni baru 100,000 subscriber je. Tweet Zaf pun 6,000 follower je. So jangan risau. Benda tu takkan, itulah masalah dia. Tweet tersebut sebenarnya tak ada dapat attention siapa-siapa pun. Tweet tu hanya nak respon kepada kawan Zaf dan juga pertanyaan kepada Astro Shaw sebab Zaf retweet Astro Shaw punya promosi. So bila benda tu tak mendapat perhatian, so Zaf biarkan je lah. Bukannya ada apa-apa efek pun kan. Kalau ada apa-apa efek, barulah Zaf take down benda tu. Tiba-tiba benda tu jadikan isu dengan screenshot dan memberikan diposting Syamis Azli. So Zaf macam, sebelum apa-apa terjadi ni, baik aku delete tweet tu. Kang tak pasal-pasal lah, lagi merebak pula orang retweet the actual retweet kan. So Zaf delete tweet tu. So yeah, I hope there's nothing hard feelings between us. But Zaf memang support filem Mail Tote. Dalam reaction Zaf semalam pun Zaf ada satu high expectation pun untuk filem ni kan. So aku harap tak ada apa-apa yang menjadi apa isu di antara kita berdua. Kita sama-sama YouTuber. Zaf tak ada intention benda ni tiba-tiba naik. Aku macam kenapa tiba-tiba ada orang kata aku ni menunggang lah ke populariti dia, menunggang semua. Alah, menunggang lah. Aku tak ada intention pun. Aku buat reaction tu kosong ni. Lepas tu dengan tweet tu pun tak ada benda pun. Sebab aku tunjukkan kepada Astro Shaw. So macam pelik lah benda ni boleh merebak jadi benda lain kan. Berkenaan dengan posting Zaf semalam yang ada gambar budak muka meme tu, Zaf postkan benda tu sebab Zaf nak semua orang yang mengecam Zaf pergi post kat situ. Sebab kebanyakan orang yang maki hamun Zaf semua pergi dekat posting yang terlatest, dan yang paling latest tu adalah Ejen Ali. Kesian babe, Ejen Ali tak ada kena mengena, tiba-tiba kena maki. So yeah, Zaf post gambar tersebut untuk semua orang yang membenci Zaf, yang menghina Zaf, boleh pergi komen kat situ sebab tak ada kena mengena kot. Ejen Ali jangan masuk campur kat Ejen Ali, okay? So itu adalah tujuan Zaf post gambar tersebut. Aku minta maaf sangat-sangat kalau ada persalahfahaman yang berlaku di antara kita. Zaf pun tak pernah jumpa Syahmi. In fact, masa Zaf post tentang logo Mail Tote pun dia ada respon dekat bahagian komen kan. So Zaf raikan lah benda tu sebab positif. Dia ambil benda tu sebagai benda yang positif kan. So tiba-tiba out of nowhere, tiba-tiba hari ni meletup. So yeah, I'm really sorry about that. Tapi Zaf ingin clarify kan lah benda tu sebab benda itu ditujukan kepada Astro Shaw, bukannya untuk Syahmi Sazli Production, okay? So yeah, berkenaan tentang layanan aku terhadap filem-filem tempatan, okay, you guys kena faham satu benda tau. Ini bukan masalah Syahmi Sazli adalah seorang YouTuber ataupun fellow YouTuber. Tapi sekarang ni Syahmi Sazli telah membikin sebuah filem, dan filem itu pun dah bertaraf satu level dengan filem-filem yang keluar di Astroverse. So Zaf perlu berikan layanan yang sama terhadap filem Mail Tote, sama seperti filem-filem Manap Karaoke, ada Apa Dengan Dosa, filem Cluster, Shish Mana Raya pun best. So Zaf perlu bagi layanan yang sama, okay? I have to be fair with everything. Ini tak ada kena mengena dengan menjaga orang Melayu lah, menyokong orang Melayu. No, there's no such thing as that. Zaf perlu bagi layanan yang sama terhadap filem. Sebab sekarang ni filem Mail Tote itu, walaupun dia diambil di convertkan daripada sebuah short story daripada Syahmi Sazli punya YouTube, tapi sekarang ni dia dah adalah a full-fledged film. So I have to treat it like that. Sama seperti kalau filem Syahmi Sazli ni, filem Mail Tote ni akan keluar ke Pawagam, Zaf akan layan filem ini seperti mana Zaf layan filem-filem yang lain. Okay? Sebab dia dah capai satu level filem. So Zaf kena anggap itu adalah filem, bukan sebuah YouTube lagi, bukan sebuah YouTube short story lagi. Okay? So yeah, I hope that clarifies everything. Kepada subscriber semua, Zaf harap korang semua bertabah dengan semua kecaman yang korang terima setelah membackup aku. Aku macam, patut jangan respon benda-benda macam ni. Korang jangan, kau diam je. Okay? Korang diam je. Nanti tak pasal-pasal kena tag apa kan. So, aku harap subscriber semua bertabah. Aku harap korang semua kental hati membaca komen-komen semua. Zaf okay je. Zaf banyak je yang maki-maki Zaf semua dengan kata Zaf gemuk lah, pelat lah, gigi pendek. Macam biasa lah, daripada 2018 lagi orang kutuk Zaf kan. Tapi Zaf ambil benda tu sebagai benda yang persalahfahaman sebenarnya. Benda ini telah kacau bilau. Benda ni dah terlalu apa, disemarakkan lagi dengan posting tersebut kan. So yeah, lagi sekali dan kali terakhir, Zaf ingin memohon maaf kepada Syahmi Sazli Production dan juga Syahmi Sazli dan keseluruhan produksi filem Mail Tote. I hope there's no bad feelings between us, okay? Zaf okay je filem Mail Tote tu. Kalau filem tu bagus, Zaf akan support. Kalau filem tu tak bagus, Zaf akan kritik dekat YouTube ni, okay? Itu saja untuk hari ni. Jangan lupa untuk menyaksikan filem Mail Tote. Siap promosi. Jangan lupa untuk pergi menonton filem Mail Tote pada 22 Oktober 2020. So yeah, apa pandangan you guys tentang isu yang berlaku sekarang ni? Korang boleh tinggalkan komen ke bawah. Dan apa keharapan korang untuk filem Mail Tote ni? Korang boleh tinggalkan komen ke bawah juga. Itu saja untuk hari ni. Thank you very much for watching. Jumpa lagi pada Zaf vlog yang akan datang. Thank you.